kerajaan membenarkan surau-surau di wilayah persekutuan membuat permohonan untuk melaksanakan ibadah solat Jumaat. Ia salah satu inisiatif dalam mengatasi isu kekangan melaksanakan ibadah ketika COVID-19 melanda negara. Menteri di Jabatan Perdana Menteri bagi Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri berkata, setakat ini maklum balas yang diterima daripada surau-surau ialah memberangsangkan. Sebelum sebarang keputusan dibuat, beliau merujuk kepada ulama dan mufti di Arab Saudi memandangkan ia melibatkan hukum agama. Menjustifikasikan hal ini, kami telah merujuk ulama-ulama sedunia termasuk Syekhul Azhar. Begitu juga pandangan daripada Mufti Mesir dan juga pendapat di kalangan ulama-ulama di Arab Saudi termasuk Syekh Abdullah bin Bayyah. Begitu juga dengan pandangan Syekh Qaradhari. Jadi apa yang kita putuskan, kita laksanakan solat Jumaat dengan penjarakan sosial dan dibenarkan untuk solat Jumaat di luar daripada solat ruang utama. Beliau menjawab pertanyaan Wakil Shah Alam Khalid Samad. Tindakan proaktif telah dilaksana bagi menyelesaikan isu berkaitan pelaksanaan ibadah ketika negara dilanda COVID-19 seperti mengadakan mesyuarat jawatankuasa muzakarah khas Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam MKI sebanyak 7 kali. Hasil mesyuarat khas itu, beberapa garis panduan seperti kedudukan saf solat, pelaksanaan ibadah korban dan cara menghadapi COVID-19 telah dikeluarkan.